I sentuh tentang anonymous kan anonymity, anonymity. online. So jadi di o OSC ni boleh compel lah atau eh, memaksa apa tu platform untuk mendedahkan identiti um, mereka lah yang terlibat dalam kita cuba mendedahkan siapa yang membuat kesalahan ni adakah ia juga membataskan atau menjejas keperluan untuk orang menyalahgunakan kuasa ini untuk you know uh, reveal whistleblowers genuine punya excuses hmm. lah hmm. how will that be ditangani hmm. lah um, ada tiga perkara baru ya, yeah, yang muncul hmm. daripada um, Um, akta ni ya, eh. pertama um, adanya online harms yang telah didefine dan um, yang akan menjadi um, landasan lah bagi kita eh, untuk menyatakan apa itu salah atau tidak. Uh, kedua, adanya statutory thoughts um, hmm. di mana orang boleh claim um, berdasarkan um, akta ini. Dan ketiga adalah this end user um, um, information that can be given when requested in appropriate circumstances. Hmm. Dia tak akan digunakan sewenang-wenangnya. Okay. It's not about, uh, dia minta, uh, okay kita boleh kasi. You first have to establish memang adanya online harms. Jadi maknanya sudah ada kemudaratan, sudah adanya bahaya yang dilakukan oleh seseorang itu. Yang kita tidak mahu adalah orang ni dah buat salah, dia boleh sembunyi dan nothing will happen to him. Hmm. That's what we don't want. That's what we want to protect against. Jadi kita mahu adanya kuasa untuk OSC untuk mendapatkan informasi tu daripada platform kerana informasi tu mereka have to submit. Uh, we want to take that information and then use it in appropriate situations. situation. For example, kalau dia nak sue. Hmm. Hmm. Kalau dia tak ada informasi orang tu, macam mana dia nak mulakan uh, claim mungkin. Um dan kalau kita berikan juga pada seseorang tu We will give it with proper instructions and um, restrictions. Hmm. Ni bukan you boleh kasih, okay, you boleh post-post kat orang boleh bagi-bagi kat semua. It's only for certain reasons, hmm. certain action, and certain uh, with certain guidance.